Ketunggeng seluruh panitia pemuda bumi anak muda dan kawan semuanya pulang ke desa, ibu dan ayah keriangan bersyukur tak terkira, bertukar senyuman dan salam, ziarah menziarahi, tutur dan kata yang sopan, saling memaafkan. Suasana hari raya, walau di manapun jua, memberikan ketenangan dan menenteramkan jiwa. Kuih dan muih beraneka macam, makanlah jangan hanya dipandang. Ketupat rendang sila nikmati, kawan penat memasak malam ke pagi. Wajib dan dodol jangan lupakan, peninggalan nenek zaman berzaman. Asyik bersembang pakcik dan makcik, hai duit raya lupa nak diberi. Sekarang video. Kau nak ketiban, aku ketiban kali oke itu sih. Anehan. Paling penting ini.